beberapa transportation method yang orang lokal ambil. First of all, kita nak ambil ferry government. Bila ada ferry kan, kita kena angkat tangan macam ni, tunjuk macam tu. Inilah government boat yang kita tengok semalam. Semua dah ready untuk turun. Ini stesen dia, tak tahu nak tanya siapa. Rupanya ada juga government bus. Tak ada tempat duduk tapi boleh tempuh lah kita. Bila nak stop ni, dia macam ni lah. Macam tu, RM1 lebih je. Train yang betul-betul paling murah lah. Ni aircon pun tak ada, apa pun tak ada. Atas adalah kipas. Cuba jalan pergi ke pantry. Pandasnya sorry geng, aku sendiri tak mau masuk. Aduh, hangat tu. Sebelum train stop, kawan dah standby lah. Ramai. Alamak geng, mereka minta RM400. Dalam jam-jam sini kena tempuh macam ni lah. Tempat hotel kita yang first day tu. So ni lah halaman dia. Selamat datang ke Travel Mission geng. Kita baru keluar daripada boat house yang hampa tengok dekat episod lepas tadi. Hari ni, dalam episod ni aku nak tunjuk kat hampa beberapa transportation method yang orang lokal ambil. Maksudnya orang kampung biasa ambil. Tak ada yang premium, tak ada yang luxury. Betul-betul tiket yang paling murah aku nak beli dekat setiap transportation yang aku nak pergi ni. Sebelum ni, bila aku mai daripada hotel aku ke boat house ni, aku ambil tuk-tuk. Dia ambil lebih kurang RM500 lah, which is reasonable for tuk-tuk. Tapi hari ni kita nak ambil jalan yang paling murah untuk balik ke hotel kita. Ikut cara orang-orang kat sini, locals. Jom. Ni stop ni aku tunjuk kat hampa kan. First of all, kita nak ambil ferry government yang semalam aku abang hampa ni. So ni lah station dia. Okay, kita tengok. Kita ada dua abang kat sini tengah tunggu. Inilah view dia. So abang tu kata dia macam lebih kurang taksi tahan bas. Bila ada ferry kan, kita kena angkat tangan macam ni, tunjuk macam tu. Kita cuba experience tu. Geng, tempat ni kalau nak pergi town LP tu, by road 12 km, by water 7 km. Sambil-sambil kita duduk sembang ni, kita dah dapat dah nampak government boat kita dah mai. So aku tahan siap-siap lah. Dah tahan dah. Inilah government boat yang kita tengok semalam. Agak lama. Okey, kita masuk. Ini local boat, tak ada tempat duduk. Kita duduk tani. Kita nampak depan tu, atas semua ada safety jacket tu penuh lah kalau ada apa-apa. Okey, dah gerak dah. Kita punya boat tempatan punya. Tiket dia, saya kita tanya berapa. Dahsyat no. Travel Mission memang dahsyat ni geng. Tempat ni kalau nak pergi by water 7 km, by land 12 km ke Alepe Town. So sampai situ je kita boleh pergi. Lepas tu kita kena mau tak mau ambil tuk-tuk tapi cheaper. Tangan apa dia aman tu ada. Kata itu lah. Okay geng, staff tu kata tak boleh rekod. Jadi apa kita buat? Kita rekod muka kita dengan scenery je. Eവിടെ tu? Malaysia. Ini stop seterusnya. Okay, hampa tengok tempat duduk dia kat sini. Isi kayu ni. Wah, okey lah, cukup convenient. Okay, aku tanya kebenaran lah. Macam aku tak akan tunjuk public, tapi aku tunjuk macam seat yang kosong. Just nak tunjuk environment kat hampa. Dia kata okey, dan boleh lah sikit-sikit. Ni tempat simpan beg mereka. Kira depan setiap kampung macam ni ada satu stesen. Senang lah untuk orang tempatan. Pas travel untuk sejam, nampak lah jalan raya sikit-sikit yang nampak kereta apa. Okay, yang ni by the way dikenali sebagai Shikara Boat. Orang yang tak mau pergi boat house, mereka boleh hire benda ni, lagi murah. Okay, nampak macam stop last nak mai dah. Semua dah ready untuk turun. Okay geng, dah habis dah experience boat kita ni. Memang terbaik lah. Dari sini kita kena cari local transportation yang paling murah untuk pergi ke railway station. Geng, bila aku tanya local kat sini, dia habaq kata yang bus memang tak ada lah dari sini untuk nak pergi ke railway station. Kena ambil tuk-tuk. Kita fikir lagi lah, kita cari dulu. Inilah Alepe Town geng, kira macam city center.
Geng, aku salah tanya orang. Aku tanya tuk-tuk driver ada bas ke tak. Of course dia cakap tak ada sebab nak guna servis dia kan. Sebenarnya ada bus station. Jom, mak kena jalan lah dalam 5 hingga 7 minit depan tu. Boleh nampak dah bas tu. KSRTC. Yang tu lah kot. Kat sini yang tengok pisang dia besar gila. Jom, makin dekat dengan stesen. Kau nampak ada bus station kat sini. Sampai hati geng tu cakap macam tu kat kita no. Tak apa. Nasib baik aku tanya seorang lagi shopkeeper kat situ. Dia abang lah. Sebab kita punya hotel kat railway station. So kita kena pergi sana. Tapi hotel tu pun untuk ambil luggage je lah. Ini stesen dia. Tak tahu nak tanya siapa. Lepas tu kita tanya pergi. Oi, gila. Okay, ada orang kat sini dia kata untuk nak pergi railway station tak boleh ambil KSRTC ni, kita kena ambil macam private bus. Okay gang, kita dah jalan lebih 10 minit. Aku tanya dekat ada polis kat situ. Dia kata next stop lah ada private bus tu railway station. Private bus ni bukan bus express tau. Dia still local bus tapi run by private company. Macam KSRTC tu dia run by government. Okay, jom. Okay gang, belakang aku ni bus station. So kira motif kita untuk nak guna jalan lokal sampai ke Kochi ni masih dalam track lah. Ingat kena ambil tutup tapi masih ada bus. Rupanya ada juga government bus yang pergi ke railway station. KSRTC ni ada. Okey lah geng. Ya, coming. Mari dah. Kalau pergi awak. Tak ada tempat duduk tapi boleh tempuh lah kita dekat bas ni. Aduh, kali berdiri pun dah komplain tau. Orang lokal ni selalu tak kata apa kan. No. Geng, dapat juga tempat duduk. Okay. Tali nipis kat atas tu, itulah loceng dia. Kalau kacau dia sikit, dia akan bunyi loceng kat situ. Cantik. Bila nak stop ni, dia macam ni lah. Macam tu. Alright, terbaik. Jom. Okay. Thank you, madam. Geng, kita dah sampai ke railway station. Oh, wow. Semalam, untuk journey yang sama daripada railway station, hotel aku pun dalam railway station, pergi ke houseboat tu, dia ambil RM500 untuk tuk-tuk. Hari ni, aku guna jalan orang biasa, jalan locals. It cost me only RM25 all total. RM1 lebih je. Kalau tengok, tak aku cross jalan sikit. Perjalanan bas daripada center ke railway station 7 Kupang je geng. RM13. Lebih kurang macam tu. Dahsyat lah. Okey, kita dah mai dekat hotel kita tu, Railview. Sebab luggage besar warna biru tu ada kat sini. Kita ambil benda ni. Lepas tu kita naik train ke Kochi. Inilah hotel kita. Kita ambil luggage. How are you? Alah king lah. Full journey. Train 12 o'clock. Nah, konjena rokan dekna train wala beri ko. Full time angge irunno, no problem. Okay, thank you so much, so kind. Sangat baik lah abang tu. Disuruh kita boleh rehat kat lobby dia. Tak kisah berapa lama pun. Cuna. Baik kita. Selamat geng. Geng, ada lebih kurang 2 jam lagi untuk train kita. Betul-betul kita punya platform pun exactly yang opposite kita punya hotel. Kita boleh rehat saat dekat lobby. Thanks to owner bagi relax dekat lobby ni. Geng, dah pukul 12. Train kita 12.10. Hari ni mungkin train dia tak lambat. Kita keluar daripada hotel, boleh pergi dekat platform which is just opposite Cakobak Gampar. And kenal pula train kita pun dekat platform 1. Sangat cantik. Adakah ni train kita? Tak. Geng, sekarang ni kita nak gerak daripada LP pergi Kochi balik. Sebab hari tu kita tak pusing Kochi. Dan kenal pula kali ni kita ambil train. Train yang betul-betul paling murah lah. Kelas dia, aku tak tahu second class ke third class ke apa tak tahu. Saja kita nak experience local punya style. Okay geng, train kita dah mai dah.
Aku pun confused. Aku ni mana satu? Ekonomi. Ni AC ekonomi. Ni AC2 tire. Kita punya ni SR. Mana satu S7? Sleeper. Ni kita punya sleeper. Ni S8. Betul-betul. Ni S8. Dan yang ni aku rasa buffet pantry. Dan okey, ni S7. Elok lah. Dia abang memang tepat-tepat stop dekat tempat kita. Paling economical, geng. Okey, tunggu orang keluar dulu. Ni aku bukan nak exaggerate lah. Pasal yang ni tandas. Aku berdiri kat sini pun aku dah boleh bau dah. Cara first class pun bau tak tahan. Okey, naik dulu. Ni aircon pun tak ada, apa pun tak ada. Ni seat kita 15. Okey, boleh lah. Okey, inilah environment. Atas adalah kipas yang kurang function dia. Yang ni pun hampa boleh buat 3 deck lah. Kalau tengok kat atas tu satu, yang tempat sandak ni boleh buat deck kedua. Yang ni deck ketiga kalau nak tidur lah. Okey geng, kelas yang kita ambil kali ni memang paling low untuk reserve seat lah. Ada lagi satu kategori yang murah pada ni, yang tu unreserved seat. Yang tu kira nombor seat tak ada. Ikut lah kalau hampa nak duduk ke, berdiri ke. Kadang-kadang hampa dapat tempat duduk pun, bangkit sat pun ramai duduk. Tak late nak question apa. Dengan luggage banyak ni aku tak cuba benda tu. Maybe next time kita buat yang tu lah, yang paling ekstrim. Tu harga dia mungkin separuh daripada tiket kita yang ni. Okey, jom. Parampudi. Ada satu lah plug kat sini. Mungkin yang atas tu dia ada kot. Macam kita punya ni seat bawah actually. Dah gerak dah. So far apa enjoy tak journey aku ni. Aku buat semua benda ni so that apa boleh tengok lah. Sebab benda-benda macam ni ada orang yang buat, ada orang yang tak buat, ada orang yang macam malas nak buat, tapi semua orang boleh tengok. So aku buat tu apa. Okay geng, kita cuba jalan pergi ke pantry untuk check tiket ni. Sebelah sana ada pantry. Kita punya S7. Bandasnya sorry geng, aku sendiri tak mau masuk. Wow. Makanan kat sini macam-macam ada. Hello geng, aku pergi sampai pantry tapi mereka tak bagi rekod. Tak apalah, saya rekod. Kita tengok apa yang kita boleh tunjuk je. Jom. Ada stop dekat satu stop ni. Next stop ni kita punya. Geng, bila kereta api gerak tak ada rasa panas sangat. Tapi bila stop macam ni, aduh hangat dengan duk matahari pancak ke arah muka aku kan. Tak tahu siapa dekat stesen Certela ni, depa stop punya lama gila. Dah lebih 15 minit dah duk stop dah ni. Okey lah, train kita pun dah bergerak. Hat sebelah pun bergerak. Next station kita punya. Kita tunggu lagi. Dalam journey aku naik kereta api ni, bila aku tengok kat luar ni, ada banyak perumahan yang sangat dekat dengan railway macam ni. So aku selalu fikir, benda ni ganggu ke kehidupan harian mereka ni? Mereka tak rasa bising ke railway duk lalu sebelah rumah mereka? Hampa pun bolehlah komen pendapat hampa tentang perkara ni kat aku. Kita discuss sikit. Geng, dia nak dekat sampai dah. Kita sedia untuk turun lah. Sebelum train stop, kawan dah standby dah. Okey geng, nak dekat stop dah. Dah sampai stesen. Set baik journey 1,5 jam. Tu pun nampak tengok lah muka aku jadi macam mana. Kalau panjang lagi, jadi barbecue ke apa. Okey, tempat nak turun ni agak tinggi ke untuk orang tua. Okey. Serbu. Geng, daripada boat, bas dengan train aku naik. Ramai duk tanya aku, kata datang dari Malaysia, siapa yang ambil transportation yang murah-murah macam ni kan? Selalunya bukan turis, mereka ambil yang luxury sikit ke? Itulah jawapan dia macam ni lah. Kita travel mission. Kita bukan travel setakat nak tengok tempat yang cantik, makanan yang best, luxury lifestyle. Kita travel untuk nak lalui kehidupan penduduk tempatan. So untuk distance yang aku lalui ni, yang agak panjang ni, aku hanya spend less than 200 rupees geng. Termasuk journey dari boathouse sampai kita sampai Kochi. Aku rasa ni lah jalan keluar. Sebab hari tu aku ingat aku masuk kat sini. Sangat queue ni. Ramai. Sesak.
rush hour, harap-harap dapatlah transportation nak balik hotel. Mereka duk panggil untuk taksi aku dengan orang putih belakang aku ni, kami buat tak kisahlah sebab tahu mesti scam. Jalan depan sikit lah, cari tuk-tuk. Sebelum tu kita check harga Uber dulu. Paling murah Uber Go pun 176. Kita cuba tanyalah. Dia tuk-tuk jadi lagi mahal dekat Kochi ni. Aku pun tak faham siapa. Nah? വാട്ടർ മെട്രോയിലാക്കിയാൽ മതി. അവിടെ നിന്ന് ബോട്ടിന് നേരെ ഫോർട്ട് കൊച്ചിയിൽ ഇറങ്ങാം. Fort Kochi lah. How much? ഇവിടുന്ന് 150 ആവുള്ളൂ. ഇങ്ങിരുന്ന് വാട്ടർ മെട്രോ സ്റ്റേഷൻ. വാട്ടർ മെട്രോയിലേക്ക് 40 രൂപ കൊടുത്ത് നേരെ ഫോർട്ട് കൊച്ചിയിൽ ഇറങ്ങാം. Fort Kochi lah memang. Alamak geng, mereka minta 400 rupees. Tuk-tuk pun minta 400 rupees. Padahal kereta pun kita boleh dapat 176. Aku try book, tengoklah dapat ke tak. Prepaid tuk-tuk ni dia minta 250 lah. So far the best option aku tengok dengan beg banyak ni adalah Uber. Kalau tidak kita ada bus. Boleh jalan 10 minit dari sini. Lepas tu naik bus 18 rupees. Lepas tu kat situ dia turun jalan 6 minit. Tapi aku tengok dengan beg macam ni, dia bukan mengganggu kita. Dia mengganggu orang sana. Sebab sini bus government tak banyak facility untuk simpan banyak beg. Sian dia ada ramai orang yang nak naik kan, kita macam nak ganggu. So tak apalah, Uber final. Kereta kita ada depan tu, nampak dah. Jalan jam-jam sini kena tempuh macam ni lah. Okey, ni kereta kita. Sorry ya. Okay. How are you? Afan? Okay, I'm YouTuber. Your name? Saiju. Saiju. Nice meeting you. Okay. Yeah. Okay geng, dah sampai dekat Anis Inn Homestay, tempat hotel kita yang first day tu. Okay, jom pergi check in sekejap lah. Geng, aku dah sampai hotel dah, Anis Inn Homestay. Hari tu tak sempat nak review kan, jadi aku review hari ni. So ni bilik kita, dia bagi bilik yang sama. Sampai tengok, sangat bersih lah. Dia punya setup, katil, semua tu. Lepas tu ada aircon, ada kipas. Lepas tu ada TV, ada macam meja sikit, tempat sangkut baju. Dan kita juga ada almari. So dalam almari ni dia letak selimut dengan tuala. Okay, nice lah. Benda yang paling aku suka adalah bilik air yang bersih. Sangat bersih lah. Aku tengok ni, bau dia pun sangat fresh. Ada shower. Lepas tu kita juga ada sinki. Kat sini yang tengok, sabun pun dia dah sediakan. Okay, fasiliti-fasiliti yang lain kat luar bilik kita pergi tengok sekarang. Keluar daripada bilik ni, kita boleh nampak lah ada satu meja dengan kerusi kat sini. And wifi kat sini. Bila aku tidur hari tu agak stable. Okay, biasalah dekor-dekor semua. So kalau kita tengok kat halaman ni, yang ni aku dah pernah tunjuk hari tu, first day tu. Kat sini kita ada satu halaman yang otentik lah, India punya style. Okay, pavement yang cantik dengan tumbuh-tumbuhan yang sebenar. Turun tangga. Kat sini kita ada tempat makan lah. Buka kasut lah. So ni tempat makan. Probably kalau kita perlukan breakfast, which is 250 rupees, mereka akan serve juga. And kat sini dia ada water dispenser lah, clean water, filtered water lah. So tak payah risau kalau nak minum kat sini. Ada sinki satu kat sini. And kat dalam ni kita ada kitchen. Maksudnya kalau nak jimat, nak masak kat rumah, nak masak kat hostel, tak ada masalah. Ada semua kat sini, ada kettle. Kalau nak bancu ayak panas, tu mereka juga sediakan jugalah. Teh semua tu. Gula semua ada, susu semua. Ada juga peti sejuk kat sini. Nice lah. Lepas tu ada tempat basuh pinggan yang besar lagi kat sini. Washing machine ada satu kat sini. Tapi aku tak sure boleh pakai ke tak. Ataupun mereka punya. Bila keluar daripada kitchen ni, tengoklah ruangan untuk rehat. Ni. Okay. And sebelah sana tu aku rasa sambung dengan rumah mereka lah. Sebab yang ni house punya ni kan. Dan kita ada CCTV lah. Well secured dekat sini. Turun lagi tangga kat sini. Tengoklah. Ni memang rumah mereka. So memang sangat cantik lah. Dan rumah yang sangat bersih. Hello, hi. Hello, hi. So ni lah halaman dia. Yang tengok signboard kat sini, bila masuk ni, inilah rumah dia yang cantik. Tengok sampai atas. Memang agak cun rumah dia. Lepas tu tengok halaman dia, banyak pokok-pokok semua. Dan kat sini kita ada tangga. Okey, kita naik balik ke bilik dah. Penat dah ni. Okey, jom masuk bilik. Setelah penat mengharungi kehidupan orang tempatan dari segi transportation mereka ni, kita dah finally balik ke hotel kita.
Itu je untuk hari ni. Aku nak rehat, aku nak tutup dekat sini. Tapi sebelum tu aku abang hampa, jalan yang aku ambil hari ni, laluan yang aku ambil hari ni, satu laluan yang bukan sekadar turis lah. Even local pun kalau ada duit lebih sikit, mereka takkan buat benda ni. Dalam travel mission, kita selalu tunjuk tempat-tempat macam ni. Sebab apa? Aku sendiri personally bila lalui kehidupan yang susah macam ni, aku rasa sangat bersyukur sebab lahir dekat Malaysia dengan fasiliti yang Malaysian ada. Betul tak? Negara kita sediakan. Bila orang-orang yang tengok pun, hampa kena bersyukur lah. Tu je. Sebab Malaysia ni satu country yang banyak fasiliti. Aku boleh kata basic fasiliti dia tinggi. So, sentiasa bersyukur lah sebab lahir dekat Malaysia ni. Okay? Itu sahaja untuk hari ni, geng. Lepas ni, aku akan mandi. Mungkin makanan pun aku beli kat sebelah-sebelah ni. Just makan macam tu je. Dan aku nak tidur, nak rehat lah. Esok kita akan explore Bandar Kochi, Queen of Arabic Sea. Macam biasalah, makanan akan jadi tumpuan dekat situ. So geng, yang tengah tengok ni, terima kasih sebab bagi sambutan dan sokongan yang padu. Kalau tak subscribe lagi, tolong subscribe. Tolong like video kita, tolong share video kita. Jumpa hampa lagi esok. Jom.